Ini bacaan yang mengatakan kiamat bila tuan-tuan? 2015. 2015. Dia kata ada satu batu besar yang sedang bergerak di angkasa ni sekarang, yang sedang menuju ke arah bumi, yang dia telah melanggar orbit sistem lah, kononnya katanya begitulah, dah tak boleh terkawal sekarang ni, dan jarak dia dengan bumi, dia akan sampai ke bumi makan masa lebih berpuluh tahun, kurang lebih dalam 4-5 tahun lagi. Dan nanti apabila berlaku pelanggaran antara komet, istilah dia panggil komet ni, tahi bintang besar, kata dia tahi bintang besar katanya, yang sedang bergerak ni, nanti kalau berlanggar dengan bumi, maka bumi akan teralih daripada rel dia. Bila teralih daripada rel, ibarat kereta api yang teralih daripada landasan, apa jadi? Dia pun tergolek. Jadi dia kata teori dia gitu. Itu dia kata 2015. Jadi mana betul 2012, 2015? Kita pun tak tahu lah mana tu. Tapi keimanan orang beriman itu tugas Allah menentukan, tuan-tuan ya, bila berlakunya kiamat itu. Pasti kita tak percaya. Ya, yang kita percaya ialah hanya Allah yang menentukan tarikh kiamat itu bila. Tetapi tidak siapa pun dapat mengetahui bilakah ia akan terjadi. Ini keimanan kita. Dalam kitab ini jelas, tak ada siapa yang tahu bila ia akan terjadi. Pada hari itu hanya digambarkan saja melalui Al-Quran, tuan-tuan, melalui hadis, dijelaskan bahawa pada hari itu dunia akan binasa, langit bergulung, gunung ganang ranam dan lumat seperti tepung, bumi hancur lebur, manusia kelam kabut tak ketentuan arah, akhirnya sangkakala ditiupkan. Semua yang bernyawa, semua yang ada akan habis fana. Fana ni binasa, akan habis binasa. Melainkan yang kekal hanyalah Allah semata-mata. Allah saja. Yang lain semuanya binasa. Ya. Apa sahaja kehidupan di muka bumi ini binasa. Ya, kalau dah dikatakan bahawa dunia ini akan binasa, maka kebinasaan itu digambarkan dia seperti tepung. Tepung, tuan-tuan. Kita buat kuih daripada tepung. Apa kuih yang daripada tepung? Yang kalau kita boleh hancurkan dengan tangan, dia jadi debu saja begitu. Kuih-kuih yang kita habis begitu. Tak ada lah. Bumi yang hari ini kita nampak besar, kita nampak gagah, ya. So oleh kerana dia makhluk Allah, Allah lebih berkuasa daripada bumi yang besar dan gagah ini. Bumi ini hancur menjadi tepung. Bayangkan, gunung ganang yang kita lihat megah, ya, tegak berdiri, ya, hancur lebur dia menyembah bumi dan hilang kehebatan gunung. Apa gunung paling hebat dekat Malaysia? Gunung Tahan, paling tinggi kat Semenanjung Malaysia, Gunung Kinabalu, katalah itu, ya, hancur, ranap, ya, menyembah bumi. Ya, kalau bumi itu, tuan-tuan, sudah hancur seperti pasir, apa yang nak dibangga pada gunung yang bertapak pada bumi? Maka dia juga akan menjadi hancur. Begitu juga gunung ganang dan sebagainya. Dan ketika itulah iman kita diajar, sangkakala ditiupkan, semua yang bernyawa itu akan habis dan fana, binasa. Apa yang bernyawa? Manusia. Apa yang bernyawa? Tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan itu hidup, tuan-tuan. Dia hidup, ya, dia ada roh dia ada nyawa dia, dan dia mati, ya. Kalau tidak, masihkan dia daripada benih membesar begitu kan. Batu-bata yang diam itu pun makhluk yang dia hidup, cuma dia hidup pada alam dia lah, duduk diam tu. Yang duduk tiang sebelah Abang Yazid, itu hidup tu sebenarnya. Tengok batu dia macam tu je, tapi dia hidup.
Kerana dia makhluk, batu ni makhluk. Jadi apa saja makhluk, dia ada hidup dan dia ada kehidupan. Ya, sebab itu kita tahu batu-batu itu bertasbih. Ya, batu-batu itu bertasbih. Batu-batu itu kita manfaatkan untuk memudahkan kita mengabdi diri pada Allah. Macam rumah surau inilah memudahkan pengabdian kita pada Allah, ya. Maka yang kekal hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah manusia sekalian, ya, setelah mati sekalian manusia dan binasa sekalian makhluk, kata kitab ini, Allah Ta'ala akan membangkitkan mereka. Kerana kebangkitan itu penting untuk memberi balasan dengan adilnya kepada tiap-tiap seorang di atas buruk amalan mereka itu, dari kebajikan dan kejahatan yang dilakukan di masa hayatnya, di masa hidupnya. Balasan-balasan ini sama ada dibalas dengan syurga atau dibalas dengan neraka. Itu keimanan kita. Ya, tajuk percaya kepada hari akhirat ini kerana selepas kehidupan dunia ini, tuan-tuan, ada satu kehidupan yang akan menentukan kita ini syurga atau kita ini neraka. Dan kehidupan itu tidak ada titik. Mana tak ada titik ni maknanya apa? Kita tak mati dah lepas tu. Ya, saya bercakap di mana-mana. Kita melalui 5 alam. 5 alam. Mula-mula kita ni semua berada pada alam roh. Itu alam yang pertama. Masa tu kita ingat tak kita berada pada alam roh? Oh, tak ingat. Mana tahu. Kita semua berada pada alam roh. Jamaknya alam arwah, alam roh, ya. Ya, kita berada pada alam roh. Mula-mula. Kemudian kedua, kita berpindah dari alam roh, kita pindah ke alam rahim. Ya. Kalau alam roh itu kita tak tahu berapa lama kita duduk sana, tak tahu. Tapi alam rahim adatnya mengatakan 9 bulan kita berada di alam rahim. Dalam alam rahim itu ada kehidupan kita yang hanya bermula daripada air, akhirnya jadi jasad, dan titik hujungnya tamat alam rahim itu apabila kita keluar daripada rahim. Dan alam rahim ni ada kehidupannya. Kita bersendirian ataupun berkembaran. Kalau bersendirian itu seorang-seorang. Kalau berkembaran itu, kalau berkembar lah kita. Tapi kita tak tahu. Tapi itu kehidupan. Alam kedua. Ketiga, kita pindah dari alam rahim ke alam dunia. Ini alam dunia. Alam dunia ini tak tahu masing-masing bila. Tapi Nabi sebut a'mara ummati baina sittin wa sab'in. Artinya umur umatku ini antara 60 ke 70. Kita ambil tengah-tengah lah. Hidup kat dunia ni semua 65 tahun je. Kalau nasab kepada kewafatan Nabi, Nabi wafat umur 63 tahun. Ya, Nabi kata kita ni 60 ke 70, kita ambil yang tengah-tengah lah, 65 lah, senang kira. Ya, daripada mula kita dilahirkan setahun sampai nanti kita dimatikan 65 tahun. Artinya tuan-tuan, 65 tahun je kita dekat dunia ni. 65 tahun je. Adalah yang lebih, adalah yang kurang, tapi kita ambil umur umur purata. Umur purata 65 tahun. Saya sekarang dah 45 tahun. Kalaulah umurnya saya 65 tahun, 45 ke 65 ada berapa tahun lagi? 20 tahun. Tambah lagi. Tambah lagi. Abang Yazid yang saya kenal dia baru 55 tahun. Jadi kalau semua ditetap umurnya 65, dia ada 10 tahun lagi. Lama lagi. Cik dia mungkin dah lebih.
65 tak ada sekarang, mungkin dah 70. Ada subsidi. Alhamdulillah, Allah nak bagi umur panjang, ya. Sebab dia tahu nanti tak ada siapa nak tengok surau ni. Jadi Allah kata panjang sikit lah. Yang anak-anak kecil kita ni yang baru 20 tahun, 65, berapa tahun lagi tu? 20 tahun. Kalau nak pergi kepada 65, dia ada 40 tahun lagi, lama lagi, ya. Tapi rata-rata kita itulah. Jadi kita hidup di dunia itulah umur kita, 60. Nabi kata antara 60 ke 70, ya. Tapi ada yang mati awal, ada yang mati ikut ukuran umur ini, ada yang mati selepas daripada umur 70 tahun. Tapi kata Piramli, kadang-kadang, ya. Cuma yang selalunya 60-70. Habislah tu. Itu umur Nabi 63. 60-70 selalunya. Kerana itu kalau dah sampai umur 60 tahun masih tak nampak lagi surau, ya, tak nampak lagi surau, tak nampak lagi masjid, ya, tak nampak lagi agama, leceh lah, ya. Yang dia nampak masih lagi tempat-tempat yang tak nampak ada apa-apa agama apa ni di situ. Itu leceh lah, tak sepatutnya lah, ya. Tak bahasa klasiknya tak sayugianya lah, tak sayugianya lah, gitu, ya. Okay. Kemudian daripada alam dunia kita pindah lepas itu ke alam kubur. Itu alam yang keempat. Alam kubur ini bahasa saya selalu saya kata alam transit. Alam, tuan-tuan tahu transit? Transit ni kita diletakkan dulu seketika sebelum menyambung perjalanan. Macam orang naik kapal terbang, dia nak pergi ke Mesir katakan, ya. Maka kapal terbangnya tak ada boleh terus pergi Mesir, ya. Dia transit dulu dekat Dubai ke, transit dulu dekat Bangkok ke beberapa jam, lepas tu baru sambung. Ya. Kubur ni saya panggil tempat transit, iaitu tempat seketika sebelum berlakunya kiamat. Jadi kita berada di situ lah. Kalau kita berada di situ dalam keadaan aman, damai, maknanya kita sedang melepak lah. Tapi kalau kita duduk di situ dalam keadaan azab, dalam keadaan seksa, itu maknanya kita sedang derita lah, bukan melepak, gitu, ya. Sebab alam kubur itu sudah bermula isyarat-isyarat kita ini ke syurga ke atau kita ini ke neraka. Kan kita baca alam kubur ini kan, alam kubur, bila kita nanti semua masuk saja ke alam kubur itu, kemudian telah dikambus, ya, kita melangkah 7 langkah, maka datanglah 2 malaikat. Selesai yang itu jawapannya, maka ditentulah kita ni mendapat nikmat kubur ke atau kita mendapat nikmat azab. Azab pun nikmat. Nikmat kubur ke atau azab kubur. Kan kita ada baca doa, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, kan begitu. Kita minta Allah jauhkan kita daripada azab kubur, jauhkan kita daripada fitnah kubur, ya. Yang ceritanya macam-macam, tuan-tuan. Kita tengok depan mata kaca kita dah sempit dah, ya. Ya, biasa berapa cemak korek? Berapa korek?